Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini kita akan teruskan lagi pelajaran reka bentuk dan teknologi RBT tahun 5, unit 4, teknologi pertanian, kuteks muka surat 74 hingga 75. Jadi jom kita belajar. Baiklah murid-murid, kita masih lagi di bawah tajuk Jom Kita Bina Taman Mini Audible. Pada pelajaran yang lalu, kita telah mempelajari langkah yang pertama iaitu menjanakan idea dan langkah kedua, melakarkan reka bentuk sistem penanaman takungan. Jadi hari ini kita akan lihat langkah yang ketiga iaitu menilai lakaran dan membuat penambahbaikan. Pada langkah yang lalu, kita telah menghasilkan 3 lakaran. Jadi mari kita lihat semula lakaran tersebut. Ini ialah lakaran 1, lakaran 2 dan lakaran 3. Berdasarkan semua lakaran idea tersebut, lakaran terbaik yang dipilih ialah lakaran 2. Okey, daripada ketiga-tiga lakaran yang telah kita hasilkan, iaitu lakaran 1, lakaran 2 dan lakaran 3, lakaran terbaik yang kita pilih ialah lakaran 2. Okey, ini ialah lakaran 2. Langkah seterusnya yang kita perlu lakukan ialah lengkapkan maklumat pada lakaran yang dipilih untuk dinilai sebelum ditambah baik. Jadi, kita perlu lengkapkan maklumat pada lakaran 2 ini. Baiklah, murid-murid, ini adalah lakaran terbaik iaitu lakaran 2 yang telah dipilih dan telah dilengkapkan maklumatnya. Mari kita lihat maklumat yang telah dilengkapkan. Di bahagian atas ini ialah lidi. Ini ialah bekas plastik yang dipotong. Bahagian ini ialah medium. Bahagian ini ialah bahagian atas bekas plastik. Ini ialah bahagian leka. Ini ialah lubang limpah air. Ini ialah lubang. Ini ialah air. Ini ialah tali mop. Dan ini ialah gabus. Kemudian kita tandakan juga diameternya berukuran 19 cm dan tingginya 26 cm. Baiklah murid-murid, langkah seterusnya ialah kita akan membuat penilaian. Jadi kita perlu sediakan jadual penilaian. Kita lihat jadual penilaian yang diberikan. Bahagian kolom kita ada elemen, huraian, kesesuaian sama ada sesuai atau tidak sesuai dan catatan. Terdapat 5 elemen yang akan kita nilai iaitu rupa, bentuk, saiz, warna dan bahan. Jadi kita lihat semula lakaran terbaik tadi untuk dibuat penilaian. Sekarang kita akan menilai mengikut elemen yang telah dipilih. Kita lihat elemen yang pertama iaitu rupa. Huraiannya berbentuk bulat pada bahagian atas. Okey, bahagian atas ni bentuk bulat. Kesesuaian atau tidak sesuai? Okey, tidak sesuai. Jadi apabila tidak sesuai, kita perlu membuat penambahbaikan di bahagian catatan. Kita lihat penambahbaikannya iaitu tambahkan corak atau bentuk pada bahagian atas lakaran. Seterusnya elemen bentuk, huraian, silinder. Okey, bentuknya silinder. Kesesuaian, sesuai. Jadi kita tidak perlu tulis di bahagian catatan. Elemen seterusnya saiz, huraian, bekas yang digunakan bersaiz sederhana, lebar dan tinggi. Kesesuaian, sesuai. Elemen seterusnya warna, huraian, warna lut sinar dan kelihatan medium di dalam takung tanaman. Kesesuaian, tidak sesuai. Jadi catatan, warnakannya supaya kelihatan lebih menarik dan mengelakkannya berlumut. Okey, bekas ni warnanya lut sinar, jadi kita akan nampaklah bahan-bahan di dalam ni. Jadi kita perlu warnakannya supaya ia kelihatan lebih menarik dan mengelakkannya daripada berlumut. Elemen yang terakhir iaitu bahan, huraian, bahan kita semula, kesesuaian, sesuai. Jadi mari kita lihat langkah seterusnya. Baiklah murid-murid, ini ialah hasil lakaran yang telah dinilai dan ditambah baik. Kita lihat gambar rajah yang diberikan. Di bahagian atas ini ialah lidi. Sini ialah corak bahagian atas bekas plastik yang dipotong.
Ini ialah bahagian penambahbaikan yang telah kita buat tadi. Satu lagi penambahbaikan iaitu kita akan warnakannya supaya kelihatan lebih menarik dan mengelakkannya berlumut. Seterusnya ini ialah pipe PVC untuk saluran air. Bahagian ini ialah medium iaitu gambut kelapa. Ini ialah bahagian atas botol minuman. Ini ialah lubang limpah air. Ini ialah ruang untuk leka. Ini ialah lubang. Ini ialah ruang untuk air. Ini ialah tali mop. Dan ini ialah gabus. Diameter bekas ini ialah 19 cm dan tingginya ialah 26 cm. Kita lihat medan aktiviti. Berdasarkan lakaran yang telah kamu buat, kirakan kos untuk menghasilkan produk tersebut. Jadi murid-murid bolehlah membuat aktiviti ini. Sebelum kita mengakhiri pelajaran kita pada hari ini, marilah kita membaca nasihat ini. Kerajinan dan daya usaha yang tidak mengenal erti putus asa dalam melakukan sesuatu kerja merupakan sikap yang baik. Kamu juga harus saling membantu dan bekerjasama untuk menyiapkan aktiviti yang diberikan agar kamu dapat menjadi pekerja yang baik suatu hari nanti. Jadi murid-murid ingat ya nasihat cikgu ini. Sekian dahulu pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.